InsyaAllah tuan-tuan. Assalamualaikum warahmatullahi. Baik, kita dah berjaya kembali dengan telur ni sikit lagi nak terbalik dapur ni tuan-tuan. Melawaklah, janganlah serius sangat tuan-tuan, semua nak serius kan. InsyaAllah tuan-tuan, jangan stres tuan-tuan, tenang-tenang je insyaAllah. InsyaAllah. Dan salam dan syukur. Dan salam jadi biarkan sekitar 2-3 minit tuan-tuan. Api sederhana je tuan-tuan. Ok, kira-kira bawang dia masak, kita dah boleh angkat. InsyaAllah. Ini pun rasanya dah nak, nanti dah masak lah. Nanti tu nak tu, InsyaAllah. Sekian lagi tuan-tuan. Baik tuan-tuan, jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.